Baik, kita mulakan suratul Nahli mulai daripada ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sahhara, dan telah menundukkan ia. Dan telah menundukkan ia lakum bagi kamu. Al-lail akan malam. Wan nahar dan siang. Wasyamsa dan matahari. Wal qamar dan bulan. Wan nujum dan bintang-bintang. Al-musakharat, beberapa yang ditundukkan. Biamrihi, dengan perintahnya. Inna, bahwasanya. Fi zalika, pada itu. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Li kaumin, bagi kaum. Ya'qilun, mereka berakal. Sambung lagi ayat 12. Wama, dan apa yang. Zara'a, telah ia ciptakan. Lakum, bagi kamu. Fil ardi, di bumi. Mukhtalifan, yang bermacam-macam. Alwanuhu, warna-warnanya. Inna, bahwasanya. Fi zalika, pada itu. La ayah, sungguh jadi tanda. Li kaumin, bagi kaum. Yadzakkarun, mereka ambil ingatan. Baik, saya semula daripada ayat 12. Ayat yang kita baca ini berkaitan dengan tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala yang telah menjadikan langit dan bumi dan menundukkan buat manusia supaya manusia gunakan akal fikiran. Jadi kepada mereka yang tidak reti bersyukur, mereka bukan nak menyembah Allah yang menciptakan segalanya, tapi mereka menyembah batu, kayu dan lain-lain. Ya, sebagai tanda kesyukuran mereka. Itu ya, bukan syukur namanya, tapi mereka telah kufur atau telah mengkufuri yang Maha Pencipta, yaitu Allah. Sebab itu datangnya Rasul-Rasul
mengajak manusia kepada menyembah Allah Ta'ala. Jadi Al-Quran ini satu pimpinan kitab akhir zaman yang menjadi pimpinan buat seluruh manusia. Maka yang mengambil pelajaran itu, yang berita gembira buatnya iaitu syurga. Tapi yang mereka yang mengkufurinya, ia berita ancaman iaitu neraka Allah menanti mereka. Ayat 12, wa sakhara lakumul laila, dan telah menundukkan ia bagi kamu akan malam wan nahar dan siang. Wa sakhara syamsa wal qamar wan nujum, dan matahari dan bulan dan bintang-bintang. Musakharat, beberapa yang ditundukkan bi amri dengan perintahnya. Bukankah ciptaan malam dan siang yang begitu tersusun indah, teratur? Ya, malam ia diterangi dengan bulan yang mengambang, siang disinari dengan matahari yang sangat diperlukan oleh penduduk bumi. Dan bukan itu saja, langit dihiasi dengan bintang-bintang gemerlapan. Semua itu Allah telah tundukkan dengan perintah Allah Ta'ala. Inna fi zalika la ayat, bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda li qaumi ya'qilun, bagi kaum mereka berakal. Ya, bagi mereka yang punya akal, mereka lihat ciptaan-ciptaan ini akan menghidupkan akal mereka kepada mengingatkan yang Maha Pencipta. Tapi kalau mereka abaikan juga, maka mereka menundukkan akalnya kepada sembahan-sembahan selain Allah Ta'ala. Semua itu adalah tipu daya yang akan menyesatkan mereka dan akan membinasakan mereka. Wa ma zar'a lakum fil ardi mukhtalifan alwan, dan apa yang telah ia ciptakan bagi kamu di bumi yang bermacam-macam atau berlainan-lainan, alwanuhu, warna-warnanya. Keindahan alam ini, ya Allah telah adakan berwarna-warni. Air putih pada asalnya. Tapi kalau kita lihat pada laut, membiru laut itu. Dan pohon-pohon mempunyai lain-lain warnanya. Buah-buahan, begitu juga. Pandang kepada binatang, binatang tidak satu color, tapi mempunyai warna-warna yang mengkagumkan bagi mereka yang mau mengambil pelajaran. Bukan itu saja, alam ataupun tanah pun punya warna-warna tersendiri. Ada hitam, ada merah, ada coklat, ada putih dan lain-lain. Begitu juga dengan manusia, Allah ciptakan yang putih-putih sangat, yang hitam-hitam betul. Di antara itu ada yang coklat, ada yang kekuningan. Semua itu adalah daripada ciptaan Allah Ta'ala. Inna fi zalika la ayatan li qaumi yazzakkarun. Bahwasanya pada itu sungguh jadi tanda bagi kaum mereka ambil ingatan. Jadi manusia ini pada asalnya macam itulah. Bila lahir-lahir semua dah ada, dia lupa. Sebab itu Allah ingatkan. Siapa yang ciptakan ini? Daripada mana kamu dimulakan? Semua itu sebenarnya nak mengingatkan manusia supaya ingat kepada yang Maha Pencipta. Lagi kebesaran Allah Ta'ala, wa huwallazi, ayat 14 wa huwallazi, dan dialah Tuhan yang baru masuk suratun Nahli ayat 14.
Wa huwallazi, dan dialah Tuhan yang sakhara, telah menundukkan ia, al-bahra, akan lautan, lita'akulu, supaya kamu makan, minhu, daripadanya, lahman thoriya, daging yang lembut. Watastahariju, dan kamu dapat keluarkan, minhu, daripadanya, hilyatan, perhiasan, talbasuna, kamu pakai akannya, wataro, dan engkau lihat, al-fulka, akan bahtera, mawahir, beberapa yang membelah ombak, fihi, padanya, walitabtahu, dan supaya kamu cari, min fadlihi, daripada kurniaannya, wala'allakum, dan mudah-mudahan kamu tashkurun, kamu bersyukur. Semak semula. Wa huwallazi sakharal bahra lita'kulu minhu lahman thoriya, dan dialah Tuhan yang telah menundukkan ia akan lautan, supaya kamu makan daripadanya, lahman thoriya, daging yang lembut. Allah telah menjadikan lautan seluas-luas dan lebih besar daripada daratan. Kalau lautan itu ibarat tasik sahaja, ya sudah tentu, ya kita tidak akan dapat makan hasil daripada air. Tapi Allah Ta'ala menjadikan lautan ini lebih besar daripada daratan. Bayangkanlah kehidupan yang ada di lautan tadi. Adakah kita ternak dia seperti kita juga menternak di daratan, atau kita menanam, dah sampai masanya kita tuai? Tak ada. Manusia mencari penghasilan di lautan hari-hari, baik di tengah lautan sampailah ke tepi lautan. Semua manusia mencari rezeki daripada hasil lautan. Adakah kita lihat ada kekurangan daripada hasil lautan itu? Katakan hari-hari di pasar ada ikan yang saiznya sama saja,
Ya. Kita akan jumpai hari-hari di pasar. Daripada hasil tangkapan nelayan-nelayan, ya, kita akan lihat. Ya, ikan itu hari-hari ada. Ya, bentuk dan besar yang sama. Ya, bayangkanlah, padahal hari-hari manusia tangkap dia. Ya, sama ada ya, siang ataupun malam. Di tengah lautan ataupun di tepi lautan. Kalaulah lautan itu macam tasik saya katakan tadi, dah habis dah. Ya, tak ada apa yang kita boleh dijadikan sebagai sumber makanan. Jadi, ada yang dah puas dengan makan daging yang liat, yang keras, iaitu daging-daging daratan. Ya, maka dia bertukar kepada makan daging yang lembut. Daging yang lembut itu adalah ikan. Jadi ikan itu dikatakan sebagai lahman toria. Ya, daging yang lembut. Ya. Itu maksudnya. Watastahrijuna minhu khilyatan talbasuna. Ya, dan kamu ya, dapat keluarkan daripadanya perhiasan. Kamu pakai akannya. Lautan itu bukan hanya sekadar ya, berupa makanan, tetapi juga ada perhiasan-perhiasan. Contohnya, ya, mutiara, ya, diambil daripada lautan. Ya, ada ya, jenis seperti kepah, ya, apa nama itu, tapi dia menyimpan mutiara. Dan ya, mutiara itu jadi kebanggaan dunia, jadi sebagai perhiasan. Tapi zaman moden ini juga kita kena tafsirkan juga. Mereka menggali ya, untuk mendapatkan minyak di dalam lautan atau di dasar lautan. Mereka sedut minyak daripada dasar lautan itu. Ya. Itu juga talbasunah, mana hilyatan juga. Itu juga perhiasan. Ya, perhiasan yang paling berharga. Sebab hari-hari manusia memerlukannya. Atau dikatakan sebagai black gold. Mana ya, emas hitam. Jadi ya, emas hitam ni ya, lagi berharga daripada ya, emas yang biasa dipakai oleh ya, wanita-wanita. Sebab apa? Ya, emas itu hanya sekali beli ya, dan dipakai terus. Sedangkan ya, emas hitam ni hari-hari manusia gunakan. Kenderaan sentiasa berjalan. Ya, jentera-jentera perlukan kepada ya, minyak. Jadi ya, itu yang dikatakan kalau tak ada kenderaan tapi tak ada bahan apinya. Ya, tidak ada hias lagi, tak berhias lagi. Terhiasnya kerana ada ya, bahan api dia. Itu kita kena tafsirkan mengikut suasana. Ya, jangan kita pandang suasana dahulu saja, tapi tengok pada suasana atau keadaan sekarang. Ya, kita kena tafsirkan demikian. Itu juga adalah hilyatan. Mana minyak yang diperolehi itu juga adalah hilyatan. Perhiasan yang dapat kamu pakai dia. Wa tarul fulkah. Dan kau lihat akan bahtera mawahira fihi. Beberapa yang membelah ombak padanya. Ya, kapal besar. Lagi besarlah. Ya, dia ya, membelah ombak atau membelah air. Ya. Jadi, ya, engkau lihat ya, bahtera-bahtera yang besar-besar. Sampai sebatu pun ada. Ya, dia punya panjangnya. Dia panjang kapal kapal itu. Dan ya, ada yang ya, bertingkat-tingkat sampai 12 tingkat pun ada. Ya, begitulah besarnya kapal-kapal dibina ya, oleh manusia. Apa tujuannya? Liwali tabtagu min fadli. Supaya kamu dapat cari daripada kurniaannya. Ya, daripada situlah manusia dapat mengedarkan ya, segala ya, barang-barang mereka.
ya, ke satu negara, ke satu negara. Itulah berlakunya import dan ekspor. Ya, ada perlu apa-apa sanggup ya melalui jalan ya udara atau jalan darat, ya tak sanggup, melainkan menggunakan jalan laut. Dan kapal-kapal ini boleh membawa bebanan yang beribu-ribu tan beratnya. Ya, sedangkan kapal terhad. Ya, begitu juga dengan ya, kenderaan daratan juga terhad. Inilah kelebihannya Allah jadikan lautan seluas-luasnya. Ya, untuk apa semuanya? Ya, untuk kepentingan manusia. Wala'allakum tashkurun. Dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Ya, itu tujuannya. Syukurilah Allah. Tapi manusia ini, ya otaknya sudah ditutup oleh ya, syaitan. Sehingga tak nampak hal-hal yang sebegini. Begitu agungnya kebesaran ciptaan Allah Ta'ala. Ia tak nampak olehnya. Ya. Kadang syaitan ini telah meracuni fikiran dan mengatakan katanya, Allah semua ini terjadi dengan sendirinya. Senang kan? Ya. Dia meracuni dengan mengatakan semua ini terjadi dengan sendirinya. Ya. Jadi kita hidup di dunia ini, ya, memang benda ni dah ada, dia terjadi sendiri. Kalau kita dah mati, dah habis, dah tak ada apa-apa lagi lah. Ini pahaman mereka. Tapi pahaman kita berteraskan ajaran Rasul. Jadi Rasul nak memberitahu jangan sangka ya, kehidupan kita di dunia saja, tapi ada satu kehidupan yang abadi, yaitu di akhirat. Ya, di mana di situ manusia mendapat kesenangan ataupun kesengsaraan. Baik, kita teruskan daripada ayat-ayat seterusnya, yaitu ayat 15. Ya. Ayat 15. Wa alqa. Dan telah meletakkan ia. Dan telah meletakkan ia fil ardi, di bumi. Rawasiya, akan gunung-gunung. An tamidah, supaya tidak ia menggoncangkan. Supaya tidak ia menggoncangkan. An tamidah ni ada takdir la ya. An la tamidah, tapi tidak ada dalam tulisan. Ya. Dalam tafsir ya, ada ditakdirkan la di situ. Ya, ada ayat-ayat yang sebegini. Kalau kita terjemah tanpa la, ya nanti dia jadi makna yang tak betul. Jadi ia menggoncangkan. Jadi dia salah. Sedangkan tujuannya supaya tidak ia menggoncangkan. Macam tu. Ya. Bikum, ya, akan kamu. Wanharon, dan sungai-sungai. Wasubulan, dan jalan-jalan. La'allakum, mudah-mudahan kamu tahtadun, kamu terpimpin. Wa alamat, dan beberapa tanda. Wa bin nujum, wa bin najmi, dan dengan bintang.
mereka yahtadun, mereka terpimpin. Afaman, maka apakah Tuhan yang yahluku, ia menciptakan, kaman, seperti, yang la yahluku, tidak ia menciptakan. Apalah, maka apakah tidak tazakkarun, kamu ambil ingatan. Baik, semak semula ya. Walqa fil ardi rawasiya antamidabikum, dan telah ia adakan atau telah ia letakkan fil ardi, di bumi, rawasiya, ia gunung-gunung, antamidabikum, supaya tidak ia goncangkan akan kamu. Jadi tujuan gunung tadi supaya tidak menggoncangkan. Kalau kita tidak takdirkan di situ adalah, jadi mana salah lah. Jadi mana ia menggoncangkan pula. Ya, sedangkan di sini tidak menggoncangkan. Ya. Baik. Ya, Allah telah mengadakan atau telah meletakkan di bumi ini pula ada gunung-gunung sampai manusia tak dapat nak berumah tangga di atas gunung-gunung itu. Ya. Sukar nak berurusan di atas gunung-gunung. Jadi sebenarnya gunung-gunung ini Allah ciptakan adalah sebagai pasak bumi, sehingga bumi ini tidak bergoncang. Ya. Bumi ini berputar, tapi adanya gunung ini dimantap dan tidak bergoncang. Ya. Bayangkanlah kalau kita pusingkan sesuatu yang ada bebanan dengan yang tak ada bebanan. Kalau yang tak ada bebanan, dia laju berpusing. Tapi yang ada bebanan, dia akan terasa perlahan. Macam itulah. Bukan itu saja, dia juga menjadi perlindungan daripada tiupan angin yang kencang. Dan dia juga memberikan manfaat kepada kita adanya gunung-gunung. Adanya gunung tadi dapat menyimpan sumber-sumber air. Maka airnya akan mengalir kepada tempat yang paling rendah. Kepada sungai-sungai dahulu. Jadilah ia sungai-sungai. Daripada sungai-sungai, maka mengalir terus kepada tempat yang rendah, iaitu lautan. Bukankah besarnya manfaat daripada adanya gunung-gunung ini? Kalau tanpa gunung-gunung ini, sudah tentulah sukar kita nak mendapatkan sumber air yang bagus. Bukan itu saja, wa naharon, Tuhan Allah juga terangkan, dia juga telah mengadakan sungai-sungai, wa subulan, dan jalan-jalan. Sebab orang-orang dulu dia tidak ada jalan raya. Jadi jalannya ialah perantaraannya ialah sungai. Sungai itulah jadi jalan buat dia menghubungkan sana sini. Dan begitu juga sungai inilah sebagai subul, sebagai jalan-jalan untuk mereka pergi ke sana dan kemari. Sebelum terciptanya jalan raya yang indah dan cantik seperti ini. La'allahum tahtadun,
Mudah-mudahan kamu terpimpin. Ya. Terpimpin apa? Sampailah tujuan kamu. Kamu nak pergi itu sampai tujuan kamu. Ya. Kalau di Mesir tuh, ya, Sungai Nil itu jadi sumber. Sungai Nil itu air tawar. Ya, jadi sumber kehidupan. Ya, luas Sungai Nil. Ya, dan mempunyai air yang boleh dijadikan sumber minuman. Ya. Itu di Mesir. Ya. Terkenal dengan Sungai Nil. Baik. Wa alamatin dan beberapa tanda. Ya. Wa alamatin dan beberapa tanda. Iaitu maknanya antara gunung dan sungai itu ada hubung kait. Ya. Jadi sungai-sungai yang mengalir itu kebanyakannya adalah datang daripada curahan air daripada gunung. Wabin nujum, wabin nujum. Wabin najmi dan dengan bintang. Najmi ini mufrad ya. Kalau jamaknya nujum. Nujum itu mana bintang-bintang. Ahli nujum atau mana ahli bintang. Wabin najmi dan dengan bintang. Yahtadun. Mereka terpimpin. Ini jangan salah tafsir pula. Ya. Kita pahamkan ya, bintang itu dapat menerangkan nasib kita. Sebab itu dulu-dulu kan ada ramalan-ramalan bintang. Pertama kita akan tanya kau lahir bulan berapa, bintangnya apa. Kemudian ada buku tafsiran dia. Ya, kalau seandainya bintang ini, ya, dia punya nasibnya macam ni. Terkadang sampai satu peringkat orang boleh putus pertunangan kerana apa? Kerana bintang yang berlainan atau bercanggah bintangnya. Dan kalau dia berkahwin, dia tidak akan dapat kedamaian. Percayalah sangat dengan ramalan-ramalan bintang yang direka, cipta oleh mereka penyembah bintang. Ya, ada penyembah bintang. Sobiin dalam Quran. Ya, ini penyembah-penyembah bintang. Percayalah kita. Surah-surah khabar pun dulu ada ruangan ramalan bintang. Ya. Sampailah manusia dah celik, dah faham, dah banyak dah mengaji atau belajar, barulah faham. Tak boleh percaya kepada ramalan nujum ini, ramalan bintang ini. Kita yang percaya. Itu hanya olahan daripada golongan penyembah-penyembah bintang yang mereka memang memuja bintang, dan segala apa yang diatur di bumi ini adalah kerana bintang. Bintang yang mengatur keadaan bumi ini. Jadi ingat, kita tinggalkan kepercayaan itu. Jadi bagaimana yang betul tafsirannya? Yang betul di sini ialah kita akan lihat di langit. Di langit ada bintang, ada 3 bintang yang sederit. 1, 2, 3 berderet di arah kiblat. Arah kiblat. Kalau kita ikut jam tu, kedudukan dia kalau kita pukul 3 3 pagi tu. Pukul 3 tu, itu maknanya arah situlah dalam ketinggian kita pandang macam jam tu arah ketiga. Macam tu. Dan kita akan lihat 3 bintang ni berderet. Bintang ni kita pergi mana pun, bintang ni sentiasa ada. 3 bintang ni. Ini apa tujuannya? Inilah petunjuk untuk mereka, atau saya katakan sebagai kompas. Orang-orang dulu kompasnya ni lah. Bayangkan kalau kita pergi laut, sampai kita lepas daratan, kita dah tak tahu lagi kita dekat mana.
Ya. Kalau kita mendayung, ya mungkin bukan ke tepi, mungkin lama-lama makin ke tengah. Dia makin jauh lagi daripada daratan. Kita tak tahu. Sebab itu nelayan-nelayan dulu, panduan dia tengok bintang ni. Oh, ini barat. Kita tadi arah ke timur. Jadi kita datang daripada selatan, arah ke timur. Dia tahu. Sebab bintang tu barat. Ya? Dia tahu balik untuk ke daratan. Begitu juga orang yang di padang pasir. Padang pasir ni seluas-luas padang pasir. Ya, kita tak tahu mana yang kita nak tuju. Ya. Di mana negeri Syria, mana Syam, mana negeri Syam, mana negeri Jordan. Ya, Kanaan, tak tahu. Jadi mereka berjalan pada waktu malam, panduan dia ialah kompas dia bintang tu. Ya, ada 3 bintang. Kalau nak tengok terang sikit lah. Kena keluar dari rumah dalam jam 3 ke 4 pagi. Ya, kita akan lihat bintang tu. Ya, kalau tak dilindung awan lah, tapi biasa memang terang. Ya. Ada 3 bintang sedikit. Itulah kiblat. Arah ke kiblat tempat kita lah. Atau arah ke barat. Itu kompas. Ini yang dikatakan wabin najmi hum yahtadun. Dan dengan bintang mereka terpimpin. Ini tafsiran yang betul. Ya. Bukan ramalan bintang tu. Mereka terpimpin dengan ramalan bintang tu, bukan. Ya. Faham ya? Ini yang dimaksudkan di sini. Ya. Jadi bila ada panduan tu, maka dia pun terpimpinlah jalan. Ya, baik siang ataupun malam, ya, dia akan sampai ke tempat tujuan dia. Ya. Dulu tak ada kompas. Mungkin kalau dalam keadaan sekarang ini pun ada kompas tu buat hal. Ya. Kita akan balik kepada yang fitrah. Yang fitrah itulah ciptaan Allah Ta'ala. Iaitu adanya bintang, tengok bintang tu, arah. Bintang tu menunjukkan barat. Jadi kita nak keluar daripada hutan, ya, arah ke mana? Ya, kalau tengah pada pasir, arah ke mana? Kalau lautan, arah ke mana? Macam itulah. Dan itu kadang kalau nelayan-nelayan, ya, yang mereka selalu pandukan dengan panduan bintang ni. Bila dia mendung saja, dia cepat balik ke daratan. Sebab apa? Bila mendung, dia nanti akan tak nampak panduan. Dia tak ada panduan lagi. Dia sebab itu cepat balik ke daratan. Ya. Nanti dikhawatir dia akan tersesat di tengah lautan. Itu. Ini tafsiran dia. Tafsiran yang betul berkaitan dengan wabin najmi hum yahtadun. Ya. Baik lagi. Ayat 18. Wa'in, dan jika ta'udu, kamu hitung nikmat Allah, akan nikmat Allah, la tuhsuha, tidak dapat kamu jumlahkan akannya. Tidak dapat kamu jumlahkan akannya. Innallaha, bahwasanya Allah, la ghafurun, sungguh amat pengampun. Rahim, lagi amat penyayang. Wallahu, dan Allah, ya'lamu, ia mengetahui, ma, akan apa yang tusirruna, kamu rahsiakan,
Wama dan apa yang tu'linun kamu terangkan. Baik, saya masuk mula ya. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Dan jika kamu hitung akan nikmat Allah, tidak dapat kamu jumlahkan akannya. Nah, Allah bagi tahu kepada kita. Ya, kalau kamu nak hitung nikmat Allah yang diberikan kepada kita, ya tidak akan terhitung jumlahnya. Kita kena faham. Ya. Contoh, kita ya ada rumah. Di rumah kita ada ya bayaran-bayaran yang wajib, tak boleh tidak. Pertama, api. Kita gunakan elektrik. Kedua, air. Ya, kita gunakan. Ya. Kemudian ya telefon. Ya. Sekarang dah tambah-tambah lagi lah yang Astro. Ya, contohnya. Ya. Dan lain-lainnya. Itu semuanya adalah wajib. Mesti dibayar kerana apa? Kita menggunakannya. Ya. Berapa jumlah setiap bulan kita gunakan, jumlah itulah yang kita bayar. Ya. Ini ya kita pandang dalam segi ya keduniaan. Ya. Yang selalu kita gunakan. Cuba kalau Allah SWT ya nak memberikan bil kepada kita tiap-tiap bulan, bil datang kepada kita ya untuk kita bayar pada Allah Ta'ala. Ya agak-agak ya terbayar atau tidak. Contohnya, kamu gunakan cahaya matahari daripada pagi sampai ke petang. Ya baik di dalam ataupun di luar. Kalau kita elektrik ni dalam je. Ya. Kalau ya matahari ni ya baik dalam rumah atau luar rumah, kita sentiasa gunakan cahaya dia. Ya. Ini satu. Yang kedua, apa lagi kita gunakan? Iaitu udara. Ya, udara yang kita hidup ini, ya, kalau ada bil dia, berapa yang kita nak bayar? Ya, seorang ya pesakit, ya, terkadang yang jenis ya yang sesak nafas. Mereka kadang bawa oksigen. Ke sana sini bawa tong oksigen. Ya, cubalah bayangkan. Ya, berapa kos oksigen itu. Orang nak pergi ke bulan ke bintang ke. Ya, yang bekalan yang paling mahal sekali, yang besar sekali mereka nak bawa ialah oksigen. Kalau tak ada oksigen, mereka mati. Ya. Jadi itu penting buat mereka. Jadi, ya kalau Allah datangkan bil ya oksigen yang kita hidup ini hari-hari tak putus, ya, agak-agak tak sanggup kita bayar. Okey. Kemudian hujan yang turun, yang mencurah, yang kita telah ya gunakan dia. Allah datangkan bil juga. Ya. Cuba jumlahkan. Sanggup tak kita nak ya membayarnya? Sudah tentu tak sanggup nak membayarnya. Itu dikatakan di sini. Ya, Allah tidak berkehendakkan bayaran. Tapi Allah mahukan kamu jadi orang yang mensyukuri nikmatnya. Itu kehendak Allah Ta'ala. Ya, tanda mensyukuri nikmat Allah Ta'ala, kamu esakan Allah. Jangan sekutukan dia dan kamu sembah dia. Itu tanda kamu berterima kasih kepadanya. Sebab itu Allah katakan, jika kamu nak hitung nikmat Allah yang diberikan kepada kamu, kamu tidak akan dapat jumlahkan dia. Innallaha laghafurur rahim. Bahawasanya Allah sungguh amat pengampun, lagi amat penyayang. Itulah sifat Allah Ta'ala. Kalau tidak ada keampunan Allah, banyak manusia ini dah terseksa, terazab. Tapi Allah bersifat pengampun. Kadang yang berdosa ada masa kesempatan lagi dibiarkan untuk dia bertaubat. Ya, begitu juga Allah amat sayang kepada mereka yang kembali kepadanya. Wallahu ya'lamu ma yusiruna wa ma yu'linun.
Dan Allah yang mengetahui apa yang kamu rahsiakan dan apa yang kamu terangkan. Apa lagi? Tidak ada rahsia buat Allah. Tak boleh apa, mana kita tak boleh kita nak menyembunyikan sesuatu. Ya, Allah tahu, baik luaran atau dalaman, zahir ataupun batin. Ya, itulah ilmu Allah Taala, meliputi segala-galanya. Baik, ya, tandakan sampai situ dulu ayat 19. Dan kita teruskan dengan akan datang sambung lagi. Kita teruskan dengan pelajaran sorof kita. Sorof kita sampai bilangan berapa, Kak Mat? Sampai bilangan berapa? 65. 65. Oh, okay. Okey, tasriful misal min babi istaf'ala yastaf'ilu. Masalan contoh istausola yastausilu istisolan. Istausil la tastausil mustausilun mustausalun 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 ustusila yustausalu. Minta sambung. Tamrin ya. 65. Istaulada maknanya minta anak. Ya, daripada walad, ya, minta anak. Cuba buat istaulada. Istaulada. Lagi. Yastaulu. Lagi. Istiladan. Lagi. Istaulid. Istaulid. Lagi. La tastaulid. La tastaulid. Lagi. Mustauladun. Lagi. Mustauladun. Makan zaman. Mustauladun. Madi majhul. Usulida. Mudhari majhul. Yustauladun. Ya, minta anak ya. Nombor 2, minta janji. Minta janji istau'ada. Cuba. Daripada perkataan wa'ada ya. Istau'ada. Istau'ada. Yastau'idu. Isti'adan. Ya. Istau'id. La tastau'id. La tastau'id. Lagi. Mustau'idun. Lagi. Mustau'adun. Lagi. Mustau'adun. Mustau'adun. Madi majhul, mudhari majhul. Ustu'ida. Yustau'adu. Ya, itu mana minta janji. Nombor 3, minta taufik. Taufik hidayah. Ya. Kalau orang sebut taufik dan hidayah. Haji taufik. Taufik itu mana apa? Minta taufik. Ya. Biasa taufik dengan makna apa? Perdamaian. Ya. Baik, istaufaqa. Istaufaqa. Istifaqan. Lagi. Istaufiq. La tastaufiq. Mustaufiqun. Lagi. Mustawfaqun. Lagi. Mustawfaqun. Mustawfaqun. Lagi. Ustufiqo. Yustawfaqu. Okey. Nombor 4, istauqada, mana menyalakan. Ya, mana menyalakan. Istauqada naro, dalam Quran ya. Telah menyalakan dia akan api. Lagi sebut istauqada. Istauqada. Yastaudu. Ya. Istiqodan. Lagi. Istauqid.
La La tastawqidun. isim fa'il, Mustawqidun. isim maf'ul, Mustawqidun. makan zaman. Mustawqidun. Mustawqidun. Madi majhul, mudhari' majhul. Ustudija. Yustawqidun. Ya. Baik ya. Yang akhir ialah ya anggap agak tu ya. Ada titik tu patutnya. Anggap wajib. Kena letak titik tu, bukan angkap, anggap ya. Agak tu tak titik. Anggap wajib. Istaujaba. Silakan. Istaujaba. Istaujaba. Yastawjibu. Istijaban. Istawjib. Lagi. La tastawjib. Lagi. Mustawjibun. Mustawjabun. Ya. Mustajabun. Ya, lagi. Ustuba. Yustawjabun. Okey, sekarang ni dalam makna mengikut wazan, kita ambil anggap wajib. Kalau madi? Telah anggap wajib ia. Telah anggap wajib ia. Kalau mudhari'? Ia anggap wajib. Ia anggap wajib. Kalau masdar? Anggap kewajipan. Ia Menganggap anggap kewajipan. kewajipan. Ya, betul-betul. Anggap kewajipan. Anggap kewajipan. Kalau amar? Anggap wajib oleh engkau. Anggap wajib oleh engkau. Anggap wajiblah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan engkau anggap wajib. Jangan engkau anggap wajib. Isim fa'il? Yang anggap wajib. Yang anggap wajib. Isim maf'ul? Yang dianggap wajib. Yang dianggap wajib. Makan zaman. Tempat anggap wajib. Masa anggap wajib. Lagi masa anggap wajib. Anggap Madi wajib. majhul? Telah dianggap wajib ia. Telah dianggap wajib ia. Mudhari' majhul? Ia anggap wajib. Ia dianggap wajib. Ia dianggap wajib. Baik ya, itu tamrin yang ke-65. Alhamdulillah mumtaz semua. Dan akan datang tamrin yang ke-66, tasriful ajwab. Ini saya dah hantar dan boleh tengoklah masalah yang dibagi itu ya, contoh yang dibagi. Jadi itu saja untuk hari ini, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama dan insyaAllah kita ada sekali lagi minggu depan insyaAllah. Sadaqallahu